saya mengajukan soal yang tadi usahanya. Di tangan dua-dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma radana wa qina adhaban nar. Amin. Tamakan. Makan. Assalamualaikum. Khabar, selamat pagi. Jangan lupa kopi mantos setiap pagi daripada AS Legacy Ali Syukri telah dilaris. Bila kita minum kopi mantul ni, kita tak rasa nak makan banyak-banyak dah. Alhamdulillah kita boleh maintain badan kita. Jadi sleep. Banyak kerja cuci pinggan.